Hello semua, selamat datang ke Mari Main Sama-Sama Permainan Kanak-Kanak. Selamat datang ke video baru dengan Squishy Mesh Ball. Hari ni kita nak buat ujian, nak tengok apa Squishy Mesh Ball ni boleh tahan. Sebelum ni kita pernah ada video, kita dah guna gunting untuk rosakkan Squishy Mesh Ball ni. Hari ni kita nak guna benda-benda lain pula. Saya tak sabar nak tengok benda apa yang boleh rosakkan bola ni. Kat sini kita ada beberapa benda. Kita ada panca ni, biasanya kita boleh buat lubang untuk tali pinggang ataupun benda-benda lain. Dia bukan guna untuk rosakkan benda, guna dia untuk buat lubang kecil je. Kita nak tengok kalau dia boleh buat lubang kat sini juga. Kat sini kita ada gunting, tapi bukan gunting biasa, ni gunting lain sikit, dia bengkok. Biasanya guna untuk rawatan. Kita nak tengok kalau dia boleh rosakkan Squishy Mesh Ball tu. Lepas tu kiri kita ada lagi dua benda. Kat sini kita ada lidi. Nampak macam pucukir gigi tapi dia lagi panjang. Dia tajam juga. Macam boleh nampak kat sini hujung dia sangat tajam. Saya teringin nak tahu kalau dia boleh rosakkan bola ni sikit. Lepas tu kita ada alat kat sini. Ni screwdriver yang kita boleh guna untuk pasang skru. Tapi kita akan guna dia untuk benda lain hari ni. Kita nak tengok kalau dia cukup tajam untuk rosakkan Squishy Mesh Ball ni. Jom kita terus mula dengan screwdriver ni. Nak cuba cocok dengan screwdriver ni. Kita kena picit benda ni keluar. Jom kita tengok kalau kita boleh rosakkan dia. Saya rasa Squishy Mesh Ball ni kuat jugalah. Dah ada lubang lah. Tadi dia bertahan lagi, tapi sekarang dah ada benda terkeluar. Kita boleh nampak kita dah tak picit dia kat sini. Macam ni lah cecair dia bila dia keluar. Macam slime biasa je yang awak ada kat rumah. Dia taklah cair sangat, cair dan padat sikit. Sekarang kita dapat lubang pertama yang terkeluar slime. Saya rasa tak cukup besar lagi lubang ni. Mungkin kita boleh guna lidi ni pula. Kita nak picit dia sikit. Okey, tak menjadi. Tak cukup kuat. Jom kita buat lagi kuat. Squishy Mesh Ball ni kuat jugalah. Tak sangka langsung. Macam tu tadi tak menjadi. Saya nak picit dia keluar sikit. Tak menjadilah. Lidi ni tak cukup kuat. Sekarang lagi banyak slime keluar dari lubang ni. Lepas tu kita letak lidi tu kat tepi dulu. Jom kita ambil benda besar ni. Tengok rupa dia ni. Mesti boleh rosak Squishy Mesh Ball. Kita keluarkan sikit. Lepas tu tekan dia. Tengok rupa dia ni. Mesti boleh rosak Squishy Mesh Ball. Kita keluarkan sikit. Lepas tu kita tekan dia. Lagi banyak keluar. Memang lubang besar. Dah bersepah kat sini. Tapi kita tak guna lagi semua alat. Kita ada lagi gunting ni. Saya rasa dia pun boleh berosakkan bola ni. Kita nak cuba gunting dia macam ni. Kita boleh nampak yang Squishy Mesh Ball ni dah terbuka. Kita dapat buat lubang yang besar. Banyak slime yang terkeluar. Lubang ni memang terbuka. Semua pun dah keluar. Kita boleh tengok kat sini. Maknanya gunting alat yang terbaik. Kita bukannya boleh buat lubang, tapi kita dapat buat bukaan yang besar. Kita boleh kosongkan terus bola ni. Tapi saya nak biarkan dulu kalau tak lagi bersepah kat sini. Saya rasa mesti orang tak suka nanti. Sebab tu kita akan akhirkan eksperimen ni. Kita boleh tengok yang semua alat ni berfungsi dengan elok untuk rosakkan Squishy Mesh Ball ni. Saya tak sangka langsung lidi ni je yang tak menjadi sangat. Tapi alat-alat yang lain menjadi juga. Saya tak sangka langsung. Awak boleh tulis kat komen kalau awak memang dah agak ataupun awak ada idea lain macam mana kita boleh rosakkan Squishy Mesh Ball ni. Saya teringin nak tahu kalau awak ada idea lain. Bolehlah kita buat video ketiga pula. Kita dah buat satu video yang mana kita cuba rosakkan dia. Ni video kedua. Nanti kita boleh buat video ketiga pula. Kalau awak tulis kat komen, kita boleh guna alat apa untuk rosakkan Squishy Mesh Ball ni. Saya harap awak suka video ni. Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Subscribe saluran ni. Free je. Kita jumpa lagi lain kali. Bye.